Dia pun dari KM, tapi sedap. Hai kawan-kawan, kami lagi Kiki Channel. Hari ini kita nak makan. Makan apa, Papa? Tidak tahu dah. Itu. Apa? Kacang daripada Korea. Oh my god. Wow. Okay, Q. Kita nak makan beberapa jenis kacang daripada Korea. Ini kacang paling famous kat Korea. Okay. So, kalau kita pergi dekat tempat shopping macam Myeongdong tu kan, banyak kacang ni kat Korea. Okay. Dia ada satu kedai untuk beli kacang-kacang ni. So, kacang ni ada berasaskan almond, Q. So, tengok. So, banyak kat depan kita ni, Q lah. So, semua almond ni. Kita ada cookies and cream. Kita ada hot and spicy chicken. Kita ada garlic. Kita ada black sesame. Caramel salted almond. Kita ada ni apa ni, Q? Tiramisu. Yang ni ada madu. Madu, honey butter. Okay. So, kita tak sabar nak cuba dah, Q. Okay. Bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Mau rezak tanah wa kinazan bana. Amin. Ya Rabbal Alamin. Amin. Amin. Okay. So, kita nak cuba yang ni dulu lah, Q. Cookies cake. Cookie and cream. Yeah. Okay, so cookie and cream. Okay, dia punya macam plastik. Macam Oreo je. Macam Oreo kan. Tengok. Okay. Yummy, yummy. Satu untuk Q, satu untuk Papa. Okay, dua eh. Sebab untuk kawan. So, tunjuk dulu. Okay, so dia macam tu kan. Macam dia makanan. Dia salut. Okay. Macam dengan nugget ni lah. Macam nugget apa tu? Milo. Kan? Di kacang dalam, kat luar tu dia saluti dengan cookies and cream. Betul tak? Jom kita cuba dia di sini. Bau pun rasa macam yang Oreo. Ada kacang. Almond. Yang rasa cookies tu kan. Cookies dia lemak. Almond biasalah, rasa almond kan. Tapi salutan cookies tu, itu yang terbaik. Sedap je. Kan? Sedap. Memang sedap. Tapi jangan risau, kacang-kacang ni halal punya. Ya. Okay, that's why kita beli betul tak, Kyo? Okay, so kita nak cuba kacang mana lagi, Kyo? Pedas. Okay, kacang pedas. Pedas. Nanti jadi gunung berapi lah. Okay, ini hot and spicy chicken almond. Okay. Right, so ini dia datang. Dia punya packing sama je. Packing dia berapa gram ni? 130 gram. Iya ke? Ini? 120? Oh. Dia packing dia lebih kurang sama, tapi gram dia berbeza maknanya. Ada 120, ada 130, okey. Oh, ini dia dah clump, dia dah clumping together lah, dia dah macam apa? Dia dah bergabung. Okey. Pegang ini. Okey. Bau pun dah pedas dah. Okey. Alright. So, ini dia dah bergabung. Okey. Alright. Dia pun dari KM, tapi sedap. Kau biasa budak kan, dia pedas kan, suka kan. Tapi nari sedap pedas dia pun. Gojujang gitu pedas dia. Mantap. Tapi sedap. Not bad. Pedas berapi tu. Tu kan. Apa nak minum air. Next kita nak cuba garlic bread almond tu. Garlic. Tengok gambar. Okay.
Eh, dia ada kacang dengan ni lah. Bread dia lah, Q. Itu bread ni kacang. Pegang. Okay. So, dia ada dua. Satu kacang, satu dia punya roti je tu. Kan? Haa, tu roti. So, jom kita makan. Sedap. Sedap eh? Manis. Tidak mengecewakan. Garlic dia memang rasa garlic yang kita makan yang garlic lah dia punya roti. Garlic macam garlic yang kita makan kan? Garlic yang bread kan? Betul tak? Sedap. Okay, next Kim. Kita nak cuba black sesame almond. Okay. Black sesame almond. Apa tu? Sesame ni apa tu Mama? Hijan. Okay. So, dia punya presentation dia tu macam dengan cookies tadi ya Kim. Cookies, cookies tadi tengok tu. Cookies tadi. Kita boleh nampak dia punya almond, dia punya almond pula, dia punya sesame tu. Okay. Black sesame. Hijau hitam je. Yang ni agak manis sikit daripada cookies and cream tadi je. Dan dia kurang lemak sikit lah daripada cookies tadi. Okay, ni manis. Ni banyak tu, dia manis sikit lah. Not bad lah. Cuma dia manis sikit. Kalau nak prepare yang ni dengan yang cookies tadi lagi sedap lah. Sebab dia ada lemak, susu tu. Okay. So next, kita nak cuba caramel, salted, almond and pretzel. Oh, ada pretzel ni. Pretzel tu apa? Pretzel tu... nanti. Ah, ini nama dia. Pretzel, Q. Ni, nak pegang. Okay, dia ada... oh, yang ni. Okay, ada almond. Kacang almond. Nah. Wah, ada dua juga. Dan dia ada pretzel tu. Apa? Sebab dia kecil comel tu. Boleh. Gitu. Dan kita tengok. Manis. Cuma mana-mana masin sikit. Kacang ni lagi manis. Kacang dia sedap ah. Manis. Kacang dia caramel tu. Kacang dia dia letak caramel. Not bad lah dia. Manis-manis masin tu. Macam tu. Manis. Manis-manis. Not bad. Sedap. Very nice. Okay, next kita nak cuba tiramisu. Oh, tiramisu. Ya, yeah, selalu kita makan kek. Tiramisu tu lah tu. Okay, ni nak cuba kacang tiramisu. Okay. Wow, disaluti dengan... dengan bumbu lapik. Tiramisu tu. Oh, dia. Okay. Ni macam presentation ni macam jamu buat dia. What? Sedap. Dalam mana rasa susu. Tiramisu tu rasa kuat lah tiramisu dia. Dia macam serbuk kopi-kopi sikit. Kalau kita pegang dia pun dia ada adalah serbuk-serbuk tu. Nampak tak? Tak tahulah. Okay. Not bad lah. Tak boleh tidur malam ni. Emang apa sih gak boleh? Sombong amat. Tapi kan, kita dia masuk satu mulut tu, dia agak manis lah. Manis. Okay. The last one kita nak cuba. Aduh. Honey butter. Kita cerita honey butter yang terlaris kat sana. So ini honey butter. Honey butter dia tak, dia macam putih-putih tu kan. Dia letak serbuah honey butter. Sedap lah.
Lepas tu dia kata yang ni menu yang selalu orang makan ni sedap. Not bad. Not bad. Kan? Okey, antara ke berapa ni? 2, 4, 6, 7 ni yang mana Q paling suka? Mestilah. Q suka ini, okey. Cookies and cream. Okey. Papa pula suka garlic. Garlic not bad. Very nice kan? Garlic dengan spicy dia. Spicy pun sedap. Okey. Suka ni. Ya. Q, kita nak bagi kredit kepada ni lah apa yang keluarkan Almond ni kan. So tengok dia punya packaging dia, betul tak? So packaging dia tak sama dan dia punya packaging dia cantik, presentation dia cantik, betul tak? Dia punya dia punya ilustrasi dia tu cantik lah, tengok eh. Kan bila kita tengok pun kita nak cuba makan, betul tak? Dan setiap daripada kacang-kacang ni kan, rasa dia memang lain. Betul tak? Betul. Rasa dia memang lain eh. Memang. Kalau kadang-kadang kita beli kacang kat sini kan, betul tak? Kita tengok, kalau kita tengok Almond, Almond sama je lah rasa dia kan. Tapi yang ni tengok, dengan Almond saja dia boleh buat banyak jenis Almond. Freezer, betul tak? Kan? Bagus gila kan. Okey lah. So, apa kata kalau kawan-kawan yang mana yang singgah kat Korea tu boleh cuba ini eh. Tak tahu lah kat Malaysia ada jual ke tak, tapi memang berbaloi lah. Kalau pergi kat Korea, kalau tak tahu nak beli apa untuk sagu hati balik ke Malaysia, ini kami recommend untuk kawan-kawan beli untuk sagu hati balik ke Malaysia. Betul lagi, tak ui, okey? Nice. Kepada kawan-kawan, sampai di sini saja video kita. Kepada kawan-kawan yang nak kita review makanan yang baru, kedai yang baru ke ataupun apa-apa makanan, okey? Jangan lupa komen di bawah. Dan kepada kawan-kawan yang baru di channel kita, jangan lupa dan subscribe dan like saya ini. Bye. Kamsahamnida.